Shalom saudara dan saudari yang dikasihi di dalam nama Yesus Kristus. Renungan harian kita pada pagi ini bertajuk Berdiri di Tempat Kawalan. Ayat inti kita pada pagi ini adalah Habakuk pasal 2 ayat 1. Aku akan berdiri di tempat kawalanku dan mengambil tempat di atas kubu. Aku mahu meninjau untuk melihat apa yang akan difirmankannya kepadaku dan apa yang harus kujawab apabila dia menghujah pengaduanku. Terdapat 3 hujah penting dalam ayat ini, di mana semuanya kitab oleh hubungkan kepada sikap para bapa sementara mereka datang di hadapan Tuhan dan mencari hikmat dalam peranan mereka sebagai ketua rumah tangga mereka. Pertama, berdiri di tempat kawalanku. Seperti para nabi dahulu kala, para bapa harus menjadi para pengawal, menunggu dan berjaga-jaga dengan penuh sabar segala yang datang dalam lingkungan pandangan mereka. Kata-kata yang Habakuk gunakan menggambarkan tindakan berjaga-jaga dengan bertekun pada perhatian yang ditetapkan. Kedua, apa yang akan difirmankannya kepadaku? Pernyataan literal berarti di dalamku. Tuhan berfirman bukan saja kepada telinga luaran seorang bapa, tetapi sudah tentu dalaman juga. Apabila kita telah berdoa kepada Tuhan, kita perlu menunggu dan mendengar apa jawaban yang Tuhan berikan melalui peristiwa-peristiwa yang berlaku. Apa yang sesetengah orang panggil sebagai takdir Tuhan. Akhir sekali, apa yang harus kujawab apabila dia menghujah pengaduanku? Dengan kata lain, apakah sikap yang akan saya tunjukkan terhadap Tuhan apabila dalam jawabannya kepada doa-doaku kita tepat seperti yang kita inginkan? Kita menyatakan ucapan terima kasih kita kepadanya. Tetapi apa yang kita katakan apabila dalam jawabannya kepada doa-doa kita, dia menegur kita? Ini boleh menjadi satu titik pertumbuhan yang penting bagi seorang manusia. Dalam peranannya sebagai bapa dan ketua rumah tangga, seorang lelaki harus menjadi pelihat, sebuah istilah lama untuk menerangkan bahagian peranan dari seorang nabi berdiri dan berjaga-jaga dengan sungguh-sungguh dan sabar untuk melihat apa yang Tuhan akan beritahu kepadanya, untuk mendapatkan hikmat, untuk mengetahui bagaimana memimpin rumah tangga dan anak-anaknya, untuk mendapatkan bimbingan dari Tuhan yang dia boleh sampaikan kepada rumah tangganya sendiri. Peranannya juga adalah sebagai juru bicara bagi Tuhan. Tetapi peranan itu tidak memberikan para lelaki hak untuk berbicara seolah-olah mereka tiada kesalahan, tanpa cacat, atau sempurna. Malahan, Habakuk mengingatkan para lelaki
bahwa jika mereka terbuka kepada pimpinan Tuhan, akan ada masa-masa di mana Dia menggunakan teguran. Apabila itu terjadi, sikap rendah hati seorang lelaki akan mengajar pelajaran-pelajaran penting tentang penyerahan kepada Tuhan dan pengakuan bahwa Tuhan tahu apa yang terbaik bagi kita. Doa kita di pagi ini, Allah Bapa, semoga kami sebagai ibu bapa terus berjaga dengan setia. Berikan kami kerendahan hati agar kami akan menerima bimbingan dan teguran-Mu dengan cara yang baik, mempercayai kasih-Mu, dan menunjukkan kepada anak-anak kami siapa Engkau melalui teladan dari hidup kami.